you. Lagi. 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 Ha, dah. Tagih lagi. Eh, potong lah dia ni. Potong lah bu. Kena ni ocek lah. Berat. Yes. Kiri, yes. Air. Pelan, ringan. Go. Hah? Sama? Kanan kali. Yes. Tak cukup eh? Kau belum tukar gear habis, kau dah cycle. Jangan nak tipu. Sini balik. Ikut ni lainnya. Yang kiri, kanan. Tengok dah exit, tengok tekan sangat, tengok jauh. Yes. Pam. Gagal. Tepi kal. Baik, pam lagi. Alamak. Yes. Boleh ya, Okay, go. Kan, kau nak bawa dalam bilai. Lepas ya. Pam, laju sikit ni. Kasih terkeluar. Okay, lean forward sikit. Alright. Pam. Baik. Pam, jangan give up. Pam. Throttle habis. Ini buat jambing yang tengah. Okay, lean forward sikit. Pam. Depan. Kan dia dah terhop. Jangan ambil belakang. Om, jumpa om. Boleh lah. Dia tinggal mesin ni. Tukar. Kanan. Dia berat. Oleh. Diri. Kanan. Jago, pam je. Baik.
Baik, baik. Thank you. Okey, ba. Tumpang boleh. Okey bang. Ya, pancit. Duduk. Yes, yes. Oleh. Power. Okey, berat. Yes. Power. Tak, ni A-line dia. Baik, baik. Oh, jepit. Baik, A-line pergi. Berani. Ambil je boleh nampak. Naik turun je tu. Fuh, baik ambil. Aku pun nak ambil satu. Bodoh lah siap. Tapi kau sialah. Udah dah gitu ke pump lagi laju-laju. Memang tak ada space tak guys. Big deep, let's go. Baik, Kal. Yes. Baik. Normal. Kiri ada jump. Mau berani je. Dah. Kiri. Hai. Ambil batu-batu kecil, yes.
Baik, baik. Okay, pump, pump, pump. Dropper naik. Elbow down, elbow down. Ah, macam tu, yes. Ini kiri eh. Di kanan kanan. Ah. Hai, boleh boleh. Ya baik ni tengah edit dah. Insyaallah, nak balik kereta je saya sekarang. Habis kita pun pergi waterfall tau. Haa. Tengok lah. Haa. Let me U-turn. Eh tak. U-turn lagi rabak. Kasih. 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 You know how far the wherever we were just now to the car park tau. Can call Lalamu ma. Lalamu. Citri saja. Okay, lagi ringan lagi. Dia kena ringan gila.